哪个？哦，你这边。哪个？这边。哎，你呢？哎，我。那材料不改呢？我后来工作不改。材料都改了。哦。modal kuliah lo agak ada yang kerap tepat apa ya? Aduh lo ibu men kerap tepat apa ya? Lebaran di penang minyak tepat kan? Ya lo minyak tepat. Tapi lo kecuali kuliah lo agak ada men kerap tepat apa ya? Ya lo. Aku sabar. Bukan tata. Ada akar mama. Santap aja kok makan pemerintah ikan bakar. Eh tata. Jika na, gaitu na mageram, lama geram mau kita. Sulia mau ga? Foto mau mahal tak macam mana mau mau kuriya? Ngosin ada mungkin baru nggak boleh. Di sini kayak kuriya. Eh. Kesalahan itu. Aduh ay. Mulai dengan kanan dulu. Bawa dulu apa lagi ini? Ayo. Modal gue apa betul nama gue? Modal gue apa? Saya kan dulu. Eh, buka lah, jauh buka lah, baru gue. Kamu tuh bawa ini buku buku, buku apa nih? Kamu. Dolong guna macam mana? Odar amna lulus mang musa bora. Arung ta ta. Ha, boleh. Ano ko na kangka ka? Mula ko sa pa gyaruzi ka? Kone nga sige, kadang sundarang ko kumde. Eh, sahida. Tato no loko loko gudung ha? Ngo sabati to ka gudung. No kadang sundarang ko umme. Eh, tato mutsi umme. Kaya mtomul ga apong kule. Eh, dole. Kerana ibu kan pirak dah. Kerana ibu buat. Thank you.
Alaikli cokelok kan ba? Kamu dia lokal kan kuah? So gupoto, kami gupoto. Senok kaga, botak bang di tiga darah. Sebab mama gitar. Kau kasih ni apa tu? Kerana ke awasan ini nak konten. Kerana ngau awasan ini di ni ni nampak ni. Atau boleh dua macam ni. Ini biasa final di pernah kerana. Aida, hello kerana. Bawa aku lom buat apa tu kamu? Abang lengkap apa ni? Anko ni? Lengkap apa? Hai kerana. Kamu nak apa lagi? Sila mom itu muntah. Mau sila skim suruh muda. Nok kamarak tu mau apa nam tu ya? Mau apa nam tu ya? Hey, hey siapa? Oh, mau apa? Oh, ada ini. Oh, mau apa? Gaya tu. Jam kau mau gaya sendu. Kopi kan apa? Ada tu tu bukan sendu. Sila makan makanan. Bukan sesuatu senang kau. Nau sila bukan sesuatu malik. Nau alai. Tetapi kau makelar kerja. Nau suatu boleh. Nau itu mana terlatar. Mau bismillah pun. Ati mada ada, sa noy tu dong. Kamal itu selama tay. Perum kara ada, muda muda lentera, muda muda lentera. Sabu sabu noko. Sarung besi khusin kemana? Eh, nak kau tak kini mana? Nak gene kau ni bapak kau? Kulum kena tay. Modal tu itu kan? Kulum kena tay. Ya, mereka nama lagang. Ada nak gene kau ni bapak modal itu tu. Pilah kan? Ber, nak ke kafe sini tak mai? Lagun dan kinar dan tu. Nak ke kita? Nak longkang binam setir kan? Kan ni? Atai, jenis konen mana kita? Gidang kai pemenang kau tu ne? Susang kau ne loke menang kau mabdur? Nosin tak ke tak lagi? Jauh kau tu mulai.
Domuto polo na galit na mga dan. Thank you.
Angkuna puja bonda so, lu pergi ta? Promise. Promise. Apa ni awak kau mamam gawat aku? Eh, babu lihat kau tak aku? Eh, kaya. Oh, babu, kakim gawat aku bang apa ni awak kau? Eh, gimana kau mata ramah? Kerana
mau abang matir ko lupa mana manggela luma apa gunung aku bawa. Apa abang mana kerana? Kerana nomor eleksumilo nilai ko nama mau kaidi bako ke atara jikan ke kubik pun mana mula dunia. Kerana lu abang mana kerana? Mau dulu hingga mitiram maam gaya ma. Kamulo kerana dohi je kawai perbuai. Kawai pun kerana. Kabil kau mai. Kamulo mau lempung kau kau kerana. Kalau kerana. Airem pai mula, puja bandar so, jimi kau mau melik tenang. Pasangan pun rumul gap kerana. Ya. Kakak ni ni masih melik lah. Eh, gumulo, anda ada gap kena kau nengah. Jimi, dulu lah bo. Hilang kau bo. Atai ngok di chodu. Ngok kusna tai ni chikaru. Oko ni chata ya. Ngok ka tai kona ni chiru. Ngok in to bo. Ngolo gene ka. Mane gitan ka ni chodu. Oe atai. Gene ko ne bul gudung kubo mala. No mamu lo. Silung duk sulai. Atai, riksu namda betten agama atai. Atai, betten agama buk ayang papa namda. Indah guna atai. Arurung atai ya. Asinang ayang agamda minne kopak kargela suliksu donam agama. Amda guma atai ya. Ngonuk gene kone pangamal di. Atai, buk bau ke among asli. Building,
bank balance, motor gari. Apil de, nonggong kepung iya bonatai. Atai, susin dasinem melgio, notil dumulo, lingusin koido, nutun dumulo, onengasine singgido. Atai, agom de arurume, kapoi kapoi dagom, yene konen paparu yatai. Ekumamun. Asin bo umumurugam kulapu milamai. Supak kapimil lomdan na gene konen palay natai. Odok tarundam matai lomdan na ruto. Kuzabondo so gene konen ke manam kod grep. Ada dan siyo. Kapkin to natai no. Gene konen ke nepalakun. Gene konen ke manam koda gemilo. Atai mo kapipinam. Atai do monba wala do gene konem kappa apanam mudi odam gunu biya mala kapu atai agom de dana juku agom sendan soku ji kinna maya atai kinmu ge mana atai gene ke manam kod gumulo bulu ati bar kapu ge oto no kunu kinma pa gumun ke pai Odok katai, odok pulu adi itu ulung akan tergela, menam tu yang kuyap. Odok no rusula kialap, kian gelam odok kodem lupa gelam. Bu, tahe odok kayula cipa, no gene konem papa. Atai, mok. Tarungom na ruling ito. Ngo gene ko ng pami. No mo kumay lagi dahi, pwede may di pwede tayo. Hello? Oh, baba yun eh. Modal gue lo pedin pun gue. Mau aku bungkum ada belum lama. Nok kok mulai saya tiba dalam kamar gue lo supaya kan sudah gue foto kayak sopir. Ayo bapak ya itu. Bapak. Hello, kita dulu main apa guna ini? Bawa barang ada. Barang ada. Oke, oke, oke. Hei, ini. Bawa kau jadikan begitu. Dulu kan kata ni kita. Kata. Dulu pernah kan? Lama ke diri tak apa-apa, kawan. Kincai teman. Oh, kita nak pergi apa? Eh, lama. Jitan kaya dua foto. Eh, lama.